waqulna qaulan ma'rufa dan bercakaplah dengan kata-kata yang sesuai dan sopan. Ah ha, macam tu. Wanita nak cakap dengan lelaki-lelaki waqulna qaulan ma'rufa bercakap dengan kata-kata baik dan sopan. Jangan lebih daripada paras tu. Kerana wanita, perhiasan dunia tadi ni yang dalam hadis tu sebut sangat terciri dengan wanita yang tinggi nilai kehormatan diri. Jadi muslimat kena jaga dia elok-elok Kalau dengan suami Ya bercakaplah dengan lembut lemah gemalai Dengan suami Dia yang heran tu terbalik tu Dia heran sungguh lah Suami tu kalau dengar isteri cakap dengan orang lain Dia tak kenal ke tu isteri dia Kau tengok dia berbelakang Awak kata dia timah Dia kata ya? Awak kata dia timah Terkejut laki dia Sebab rupanya timahnya ada suara lembut dia tapi dengan laki orang ya awak kata dia sebab apa dia tak pernah dengar suara tu kat rumah jadi kita salah strategi ya nak jadi isteri yang baik wanita baik dengan suami dengan mak ayah dengan anak-anak kita lelaki kan ya itu okey lah. cakap lembut-lembut ya nak manja-manja dengan dengan suami cakaplah gunalah kalau suami tak marahlah ya kadang-kadang ada yang berbulu telinga dia dengar kan ya awak ni tak pandangan tua dah manja-manja dia cakap kan dan lah Tapi nak bagi tahu Bukan dengan laki-laki ajnabi Dengan laki-laki ajnabi biasa Kita ada suara khas untuk laki-laki ajnabi ni ha, Macam mana yang baik Kata-kata baik dan sopan Habis cerita Ini masyarakat hari ni memang tuan puan ya. Kita pun minta jauh lah ya mana tahu tentang ustazah pun sama dua hari lima kan istighfar pada Allah ya kita tak niat pun nak manja-manja ke apa tapi kena jagalah kena jaga tapi kadang-kadang tengok tuan puan Kat tempat-tempat kerja kan Jabatan-jabatan ke apa Suami orang, laki orang Makan sama-sama pergi apa pergi naik kereta sama-sama cari restoran yang best-best. Lepas tu kita sampai kalau kita duduk kat tepi-tepi tu kita sampai sampai tak leh nak agak. Ini eh, laki orang bini orang ke suami isteri ke. Tapi kalau tengok gaya macam bukan suami isteri kan. Macam tempat kerja punya kawan-kawan je. Tapi dia boleh bertepuk bertampar, dia boleh bergurau senda, dia boleh ini sangat melampaui batas, sangat melampaui batas. Sebab seorang wanita muslimah aifatul nafsi kehormatan diri ya kehormatan diri itu kena jaga tengok macam tengoklah balik ya macam mana kisah-kisah ummah mukminin ya macam mana mereka menjaga diri mereka sampaikan ada ayat-ayat lain ya dalam dalam Quran juga kalau isteri nabi ni kena bercakap dengan lelaki tu min warail hijab di balik tabir tetap nak jaga tu lelaki-lelaki ni takut ada hati busuk ke apa benda tapi tengok ya orang zaman sekarang dia kata apa? Tak kisahlah aku nak pakai apa Yang lelaki tu sebut-sebut nak sakit hati kenapa Macam itu pula jawapan dia Padahal seorang wanita yang Salihah berada dalam Masyarakat dia berperanan Menjaga kebaikan Kepada orang lain Ya kan ada kan yang dia dedah, dedah aurat Bila kita tegur dia pakai tegur-tegur Dia kata apa kenapa sebut-sebut kita kata jangan pakai macam tu nak kita laki-laki dia kata lah kenapa laki-laki tu pandang dia dia cakap eh macam tu pula padahal seorang wanita solehah dia patut menjaga pandangan orang lain ha, jadi kita pakailah yang elok-elok kita bercakap dah dengan cara yang baik-baik tapi ini berlaku muslimat ya wanita-wanita sudah keluar daripada zon aifatun nafsi ya dengan kata-kata dengan gaya dengan cara hidup yang kadang-kadang kita macam tak tahulah muslimat Kalau kita dulu kan masa sekolah kan Sekolah agama kan Kita macam dah diajar, dah didik Tidak jalan dekat laluan yang budak lelaki ramai Betul tak muslimat Masa-masa sekolah tu Bisa dulu sekolah campur juga lagi perempuan Kalau sekolah perempuan tu lagi dah tak kisah kan jadi kalau kita tahu lorong tu memang lorong budak lelaki suka lepak-lepak duduk, kita tak lalu. Kita sanggup lalu ke belakang bangunan, lepas tu kena langkah longkang, Lepas tu tak apalah asalkan apa Asal tak lalu dekat laki-laki yang ramai Orang zaman dulu pun macam tu kan ha. Lepas tu Akhirnya oleh kerana didikan sekolah Didikan keluarga macam tu Bila kita dah besar macam ni pun Dah dewasa, dah nak tua ni pun Kita tetap terasa sangat Ada jarak antara kita dengan lelaki Terasa Rasa sangat jarak tu Jadi kalau ada urusan kerja pun Semata-mata kerana kerja Tapi ada jarak ha. Tahu sangat jarak dia Tahu sangat sempadan dia Kenapa? Sebab kita tak pernah selesa berada dalam lingkungan Laki-laki yang bukan ajnab Yang laki-laki bukan mahram kita ha. Kita memang tak pernah selesa Sebab apa? Sebab kena jaga macam-macam benda Tapi heran Kenapa ada segerinti masyarakat Seolah-olah tak ada cerita jantina dah Kenapa saya kata tak ada cerita jantina? Kalau dia boleh tepuk orang perempuan, orang lelaki pun dia boleh tepuk. Kalau dia boleh cubit orang perempuan, orang lelaki pun dia boleh cubit. Kalau dia boleh geletek kawan perempuan dia, dia boleh geletek juga kawan lelaki dia. Ya Allah. Mana aifatun nafsi? Ya? Yeah? Macam-macam. Ini ini realiti yang usah saya lihat, Muslimah. Kan? Sebab itu, kita nak ajak para muslimah kita Jadi muslimah yang salihah Jaga aifatun nafsi Jangan kata kita yang teruk-teruk ni kan Hatta isteri Nabi pun Pendidikan, pembentukan isteri Nabi tu Terkait dengan soal aifatun nafsi Menjaga kehormatan diri Sebagai seorang muslimah yang baik Jadi benda-benda ni tuan-tuan Ya, rujuk dalam Quranlah. Ya, dalam surah Al Ahzab. Dia mungkin panjang lagi sampai bawah lagi kan? Ya, tetapi uh, Ustazah rasa cukup dulu sampai setakat ini. Ya, uh, kita pun dah pukul sebelas tengah hari. Jadi Ustazah rumuskan kembali seorang wanita yang solehah, ialah wanita yang mengharapkan Allah dalam hidup dia. Ya dan dia sentiasa memastikan bahawa dirinya mendapat ya dia cari, dia cari jalan pastikan agar Allah redha kepada dia. Doanya kepada Allah hari-hari pagi petang siang malam dia minta keredaan Allah dan dia minta jauh daripada segala perkara kesilapan hidup dan sebagainya yang menjadi sebab pula kepada kemurkaan Allah. Itu yang paling dia gerun dalam hati dia. Yang paling dia inginkan apa dia? Ya Allah, redha lah ke aku, Ya Allah. Tak guna kau bagi, tak guna aku dapat kemewahan, aku dapat apa pun kat dunia ini, kalau tidak berserta dengan redha. Tolong, Ya Allah. Itu rayuan seorang wanita yang baik. Jadi, bila itu kehendak dia, dia akan datang muslimat. Kesungguhan, Datanglah ketakwaan, hati-hati. Datanglah terarah juga untuk aifatun nafsi, jaga kehormatan diri. Sebab itu kadang-kadang Ustaz pun heran juga ya muslimat muslimat akhir zaman. Kita bukanlah baik sangat kan? Kita pun sedar diri kita banyak juga buat salah ya. Tapi nak mensengajakan diri untuk buat sesuatu yang yang kita rasa macam eh mana sifat malu eh ah ha, macam tu sebab malu ni perisai paling baik untuk seorang wanita malu nak tanya muslimat eh tengok orang luar kadang, kadang pakai baju terbonjol-bonjol memang sengaja agaknya baju tu memang sengaja diukur Besar mana nak dibonjolkan agaknya lah sebab apa saya kata macam tu sebab betul-betul dia panggil apa ya eh? memang maknanya betul-betul tepat Ha, tak ada geboh-geboh tak ada Tepat tu Jadi ya Allah ya Tuhan Kita orang perempuan tengok tak selesa Ya Bila berjalan berbuai-buai kan Tapi mereka boleh biasa je Biasa Cana muslimat Teramak tak pakai tu Teramat tak nak pakai Kita kalau tukang jahit salah jahit Baju kita kan terus kat belakang tu yang depan ke depan, yang belakang Terbonjol bonjol ke belakang Nak pakai tak? Tak Ya, pulang balik tolong kak. Sempit sangat ni kak tak pakai kak segan saya kak. Kita berpusing-pusing depan cermin sebab apa nak pastikan tak ada yang terbonjol. Macam mana orang sengaja keluar dengan macam itu? Allah akbar. Jadi timbul persoalan, apakah sudah terangkat perasaan malu mereka? Betul tak muslimat? Kita nak pakai macam tu depan pak saudara sanggup tak? Pak saudara ni, pak saudara okey apa pak saudara kan? Tapi sanggup tak? Tak sanggup. Satu pak saudara tu akan marah. Kau ni kenapa pakai macam ni? Dia kata kan, ya takut kita kan kita pun tak pakai. Sama juga yang menari-nari yang melompat-lompat ada yang bersenam sekarang ni kan bersenam senaman aduh kita tengok pun ya Allah tak cantu tak apalah aku tak ya senamlah kalau macam tu ya yeah? Apakah mesti senam pakai Mungkin memang kena pakai macam tu kot Tapi jangan sampai orang lelaki-lelaki nampak Ini tak Sengaja nak nunjukkan videonya Cara nak bersenam Ya Allah Ya tak tertengok kat kita muslimat Dengan tekangkangnya Dengan aduh Ya Allah ya Tuhan Kalau kita disuruh senam kat pejabat tu Puas nak tengok orang belakang tu siapa Ya takut ada Cik Dolah ke Cik Rahim ke sampai kesudah kita tak bongkok tuan puan pasal Cik Rahim kat belakang. Malu, malu. Tapi ni kenapa jadi macam ni sebahagian kaum wanita. Betul tak? Menari-nari atau pentas. Ya ya Allah, kita nak buat depan anak malu. Nak buat depan suami ke kadang malu Malu tak menari depan suami Ke rasa nak menari balik kan Bang kan okay, ya Kita buka bang lagu Janam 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 Dia kata ya ha, Saya nak menari Malu Tak pernah tak biasa buat kan Jadi kan kadang, kadang kata Ya Allah ya Tuhan Wahai para wanita Jagalah diri kita elok-elok ya kekalkan sifat malu pakaian diri kita kita ni nak balik akhirat besok nak ngadap adam barzah adam kubur, adam akhirat kita akan bertanggungjawab atas apa yang kita buat, bukan bertanggungjawab dipertanggungjawabkan atas apa yang kita buat maka buatlah pilihan yang tepat atas dunia carilah sahabat yang tepat ya carilah segala-galanya kena tepat ya sebab kita dipertanggungjawabkan bila kita mati nanti. Ya, jadi terima kasih kepada seluruh muslimat yang hadir. Ustazah ucap terima kasih sangat kepada uh, Masjid Qariah uh, Kampung Rincing Hulu ya atas jemputan ini. Insya-Allah ya pada masa-masa yang lain Ya, insya-Allah kita boleh bertemu lagi dan ustazah mengharapkan doa daripada tuan-puan sekalian kebaikan untuk kami sekeluarga dan begitulah juga ya. Ha, ustazah kembalikan doa juga kepada tuan-puan kebaikan dan rahmat Allah untuk kita semua. Jadi ustazah minta maaf salah silap ya kalau ada terkasar bahasa dan sebagainya. Ya jadi sekian saja untuk kudah duha bersama ustazah. Insya-Allah lepas ni mungkin ada program lain ya. Uh, muslimat sekejap lagi tunggu. Uh, apa ni pengerusi datang. Jadi untuk ustazah setakat ini saja wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hmm, sekejap ya kita tunggu pengerusi. Ah? <laughs> muslimah ada soalan ke? Ada soalan? Bolehlah dua soalan boleh. Ya, yeah, sambil tunggu pengerusi datang. Ada dua soalan? Tak ada soalan. Ya. Yeah. Ada ah sila sila. Sana mana? Okey, okey alumni um, ni uh, student ha. Huh? Okey, bagus. Ha uh -uh. Okey, ni soalan ni ni lah. Apa ni reunion ya? Yeah? Uh, kawan-kawan sekolah rendah, tadika. Dulu tadika tak reti apa kan ya? Yeah? Uh, sekarang dah besar eh. Okey. Uh, ada grup-grup WhatsApp, boleh ke kita join kan grup-grup tu? Nak join tak ada masalah sebab satu grup tu bukanlah grup eksklusif kita berdua-duaan, ya. Yeah? tapi ramai kan maknanya apa yang kita tulis kat situ akan dilihat juga oleh sekumpulan wanita yang lain ataupun sekumpulan lelaki-lelaki yang lain jadi dari sudut uh, etika ya dari sudut uh, syaraknya maknanya kita tak berdua-duaan dalam mesej tu kan sebab sekarang muslimat, hatta dalam mesej berdua-duaan dengan lelaki itu kena awas juga sebab kita dah boleh hantar gambar kan yang tidak ada dilihat dinilai oleh orang lain kita berdua kita dengan kawan lama namanya Syah contohnya lah ya ha, yeah. jadi kalau main dua-dua je kan mesej-mesej mesej-mesej ha, kejap hantar ha, Syah tanya Leha kau sekarang ni dah gemuk mana dia tanya ha, Leha pun hantar gambar eh, eh, kau tak gemuk lah Leha Kau, kau slim lah Leha Kata si Syah kan ha, Jadi ni tak boleh Muslimah kan? Ini ini sempadan tu tetap juga telah telah apa melampaui sebab kita walaupun tak berdua-duaan uh, secara body fizikal tapi itu sudah menghampiri sikit lagi lagi ke sana. Kalau kita tak hati-hati sebab sungguh muslimat tidak adalah laki-laki wanita yang berdua-duaan Kecuali syaitan lah yang ketiga Termasuk juga kita melayan Tengah malam, ada SMS kawan lama Ini kalau tak hati-hati tu mudah sangat syaitan nak ni ya, Walaupun bukan dalam maksud berdua-duaan bodi ya. Eh? Tapi bila grup whatsapp ramai kan Aa, Jadi tak adalah kemungkinan itu berlaku ya, Takkanlah kita nak berceborak berdua dengan dia Orang lain kan dengar, orang lain kan baca Tetapi tetap kena ada batas-batas yang kena dijaga Uh, ya. Yeah. Kadang-kadang muslimat ha, uh, ni dunia WhatsApp apa semua ni ada banyak ada banyak perkataan atau perbuatan kita tak sanggup nak buat depan-depan ataupun cakap depan-depan tapi dalam WhatsApp ya. Yeah. Ha, uh, ya. Yeah. Kita kadang-kadang uh, takkan nak cakap kat depan orang tu handsomenya takkan nak cakap tu tapi dalam whatsapp sebab apa? sebab kita muka kita tak kita punya malu tu dah tertutup kita kan orang tu jauh kan kita boleh tulis macam-macam sebab tu ini antara yang bila kita kaji kenapa anak-anak uh, muda ramai yang berzina apa semua asalnya tu lah dia itu je dia rela dia sanggup tunjuk tuan puan dia berkemban dalam whatsapp dia mungkin tak boleh buat depan-depan tapi permulaan eh, ni muka dimah dululah dia kata aku hantar gambar dulu hantar gambar berkemban lepas tu orang tu puji dia lama-lama tu lah licik eh setan tu sikit-sikit tapi kalau dalam WhatsApp tadilah reunion apa semua tu kena jaga batas-batasannya juga. Pertama sekali muslimat janganlah sampai kita ini tak tahu menguruskan masa. I sibuk dengan ni. Ya ada masa-masa apakah silaturahim tu perlu tegur setiap hari? Siapa ajar silaturahim kena hari-hari tanya khabar semua kawan-kawan kita? Mana pula? Mana mampu buat macam tu? Ya, jadi ada had dia, ada batas dia. Ada hari-harinya okeylah kita bagi ucapan, kan ya? Khabar semua. Dah lah takkan hari-hari 6:30 pagi je keluar kita. Apa khabar semua? Ha, apa tu mulalah setengah jam. Itu tak ada kerja namanya. Ya. Jadi kena pandai-pandailah untuk meraihkan banyak benda, ya. Ha. Dia sebab itu hebatnya Nabi sebut awal dulu lagi Nabi sebut apa? Uh, macam mana? Min husni islamil mar'i Kualiti Islam yang terbaik Daripada kebaikan Kualiti Islam seseorang tu tahu kat mana? Tarku la yakni Meninggalkan benda tak ada kaitan dengan dia Tapi ya, dunia hari ni Kita semua sengaja Sengaja menyebok dengan benda tak ada kaitan Padahal tengok Nabi cakap lain kan? Nabi kata apa? antara kualiti terbaik kebaikan seorang muslim tarku mala yakni meninggalkan benda tak ada kaitan dengan diri dia kadang-kadang bukan anak muda je tuan puan tak adil kalau saya kata anak muda sebab sama mak-mak pun sama suka sangat kita ini pegang handphone tengok Facebook Instagram Twitter apa semua semuanya dalam bracket apa dia mala yakni tak ada kaitan dengan kita nak follow Eh apa lah? yang tu lah yang suri apa pilot ke apa benda kan ah, Apa macam-macam lah Nak tengok, nak tengok, nak tengok Eh eh lepas tu tak habis kat situ Bincang pula Masa jumpa kawan patut silaturahim Tanya khabar anak isteri dia Tapi kita duduk bincang Eh tahu tak Itulah tu artis kini ah, ha, Sekarang pergi sana dia pakai Nampak sangat eh yang nak sebut Islam yang baik kualitinya itu terkumala yakni. Tapi ya Allah, yang itu kalau saya jumpa remaja-remaja kan, kalau buat, buat program kat sekolah, -sekolah memang tegur muslimat nasihat. Sebab jadi habit tau. Pegang handphone, duk scroll tengok. Lepas seorang-seorang, lepas seorang-seorang. Habis Malaysia, Indonesia. Oi, oh, jadi kerja sungguh. Ya, kan habis Indonesia orang putih pun sama minat kat artis orang putih juga. Tengok pula apa dia buat ke Angelina Jolie. Ya Allah. Ya. Ya, jadi masalah dia ke Angelina Jolie bercerai dengan Brad Pitt. Ya. Ha, tapi nak bagi tahu itu anak tak reti mengaji tu kat oi. ha, ya anak tak reti mengaji tu pergi ngajar. Itu kerja kita. Tak sibuk dengan benda-benda Allah ni. Kalau benda baik silakan musliman. Tapi kita selalu telah melebihi sempadan itu. Ya, jadi hati-hati, jaga diri dengan baik. Ya, ustazah juga bercakap untuk diri sendiri juga lah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi ustaz Nik Madi. Ah. Saya memang kemarin ada dalam ni pada Quran ada ada ayat ke bagi kepada adik-adik kita atanalati bawah lati yang naik tu sendiri itu macam suara tu garang dia rasa jadi nak dia Oh dia macam ni muslimat Dia setiap orang tu ada karakter dia sendiri Kalau memang karakter kita tu Tak adalah lembut sangat Jadi kalau kita buat lembut-lembut pun pelik kat lelaki kita Ya yeah? Ha, dia rasa macam awak sikit tekak ke Dia cakap kan ya yeah? takut salah urat ke apa kan jadi kita tu pada keadaan yang biasalah, biasa lah Biasa Maknanya walaupun kadang-kadang Dia tak ada suara tun suara yang lembut sangat Ya kadang-kadang suara dia lah Allah jadi suara dia parau sikit kan Tapi lembut ni dia benda yang sangat subjektif Bukan saya dari segi, dari segi suara Tapi perbuatan juga yang maksud dia tenang, tidak gelojoh, tidak gopogapah, tidak kelang kabut, tidak keluh kesah. Itu semua adalah nilai tambah kepada sikap yang kita kata lemah lembut. Nak ya. buat apa tuan puan? Lembut bukan main, tapi ya Allah, kerja dia mengikis kereta suami. <laughs> Jadi kita tengok juga eh. Jadi kalaupun dia tak ada suara yang lembut sangat, tapi ya Allah tenang orang dia. Rational orang dia. Sabar orang dia. Jadi itu semua nilai tambah, ya. Yeah? Nah, bukan maksud uh, suara lemah lembut tu mesti dalam bentuk maknanya intonasi ataupun atun uh, suara bukan maksud dia sikap kita tu ya yeah? uh, yang menyenangkan uh, suami hmm. dia Islam bawa satu ciri isteri solehah ni idza nazara ilaiha sarathu bila dipandang oleh suaminya menggembirakan so cari hmm. jalan macam nak bagi suami kita rasa gembira Muslimat jangan jawab dalam mati ya eh, kata saya ni. Alah asyik kita je nak bagi dia gembira. Dia tak bagi pun kita gembira. Ah ha, muslimat selalu jawab macam tu dalam mati kan? Ya. Yeah? Jadi kita muslimat nak bagi suami gembira kerana Allah eh? kerana Allah. Kerana nak Allah redha kat kita. Kita bukan buat syarat, saya boleh gembirakan abang dengan syarat abang gembirakan saya gelang tiga orang. Dia kata. <laughs> ha, jangan buat syarat macam tu. Maksud dia apa? kita buat baik kerana Allah. Ha, jadi tak ada syarat-syarat macam tu. Kita buat tu rasa selesa sebab apa? Asal Allah redha. Nanti Allah tak akan pernah Allah tak pernah menzalimi kita ya tuan puan. Allah akan balas kebaikan. Wallahu a'lam eh tak ada soalan ya? nak balik dah ni. Okey, assalamualaikum warahmatullahi. Okey. Uh, soalan panjang tak? Tak ada. Tak ada. ada. Tak Tak Mm -hmm. Kalau suami meninggal Lepas tu mandikan dekat surau tu Kalau mm -hmm. isteri pergi ke surau tu macam mana? Okey, okay. uh, ini berkabung lah ya eh. uh, Seorang wanita <coughs> tu dia berkabung Dekatan suami sajalah, sahajalah <coughs> yeah. uh, Yang lain-lain tak ada Anak ke ayah ke tak ada yeah. uh, Bila dalam tempoh edah tu Dia memang uh, istilah dia berkabung Dia kena jaga diri dia lah uh, Dari segi dia tak boleh uh, Dia nak keluar tu atas keperluan sahaja yang keperluan yang diterima dari segi syarak ya aa, dan dia tak boleh berhias langsung ya malah pakaian tu pun kena pakaian yang suram ya aa, sebagai menandakan masih ada lagi kesedihan ya atas aa, pemergian suami itu jadi banyak hikmah yang lain endah tu lah yang suami mati berkabung tapi bila suami isteri datang aa, ke masjid ya masa suami dimandikan itu masih boleh muslimat tapi benar-benar menjaga uh, jarak antara dia dengan fitnah kena jagalah ya yeah? datang masjid tapi duduk berborak kat belakang mau tak fitnah suami kena mandikan tu ya yeah? yang dia duduk berborak ah ha, tanya apa ni tapuella apa macamlah -macam cerita dunia ah ha, ini fitnah jadi kalau katalah kita nak tengok kan ya nak bersama-sama uh, tapi kena meraihkan, jangan sampai membuka jalan fitnah tadi uh, jadi ah uh, pandai-pandailah bawa diri jaga diri cuma ke kubur tu tak tak bolehlah ya uh, tapi kita balik kita balik kita datang masa lain lah bukan masa orang ramai tu ya masa lain jadi kena jaga sebab nak elakkan fitnah ya dan jangan pula nampak keceriaan dan sebagainya wallahu alam assalamualaikum warahmatullahi Ustazah kita uh, Ia, kat adek, adek, ha, Minta ajar balik tolong kena Anak ada Sebelum kita ada Kita teruskan kepada saya Pemberian yang berikutnya iaitu penutup uh, Pemberian kita pada Pagi uh, ini yang akan ha. diperlaksanakan Oleh Tuan Terima kasih